وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat sama-sama kita berada di Masjid Jami'ah Saleh untuk sama-sama kita melaksanakan solat fardu zuhur berjemaah, dan mudah-mudahan kita ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersama Rasulullah SAW. Kenapa? Kerana Rasulullah SAW selepas disyariatkan solat berjemaah, Rasulullah dan para sahabat tidak sekali meninggalkan solat berjemaah. Inilah satu kelebihan kekuatan yang terdapat pada diri Rasulullah dan juga sahabat, di mana mereka sama-sama melaksanakan ibadah solat berjemaah ini adalah semata-mata untuk menyahut seruan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menegaskan tentang kepentingan berjemaah itu sendiri. Maka dari itu marilah sama-sama kita hidupkan sunnah yang dibawa oleh Rasulullah SAW, kerana amalan yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala salah satunya adalah amalan solat pada waktunya satu, dan lagi satu adalah solat berjemaah. Memang kadang-kadang kita payah, kadang kita sibuk dengan kerja, tetapi janganlah kita tinggalkan sama sekali solat berjemaah. Lagi-lagi raikanlah, kalaupun kita berada di rumah, kita hidupkanlah nilai-nilai ini dalam rumah tangga, agar anak-anak kita insya-Allah juga cinta kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertepatan dengan 12 Rabiul Awal pada hari ini, salah satu yang kita perlu hidupkan adalah mengikut apa yang dibawa oleh Rasulullah sendiri. Ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita lihat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak lain tidak bukan untuk apa? Untuk mentauhidkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga menegakkan tentang akhlak karim, akhlak yang mulia bagi kesejahteraan umat itu sendiri, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila kita mengaku diri kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tentulah tidak mensia-siakan apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Allah menjelaskan dalam Al-Quranul Karim, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Di mana Allah SWT menegaskan, katakanlah wahai Muhammad, jika kamu cinta kepada Allah, hendaklah kamu mengikut apa yang disuruh ataupun apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau gitulah yang kita ikut Rasulullah SAW, bermakna kita cinta kepada Allah. Kebuktian cinta kepada Allah, hendaklah kita mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah SWT akan mengampunkan dosa-dosa kita. Alhamdulillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan bukan kepada saja umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi kepada seluruh alam. Seperti mana yang kita sedia maklum, bahawa sungguhnya Allah sendiri telah menjelaskan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidak aku utuskan kau wahai Muhammad semata-mata adalah untuk seluruh alam. Jadi dengan adanya Rasulullah SAW, dengan lahirnya Rasulullah SAW, semua makhluk atau alam ini mendapat rahmat dari Allah SWT. Sebab Allah mengatakan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidak aku utus kau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi sekalian alam. Jadi bukan sahaja kepada manusia, tetapi kepada sekalian alam, termasuklah jin yang kita tak nampak, termasuklah tumbuh-tumbuhan, makhluk Allah yang lain seperti binatang. Masya Allah, itulah kelebihan, keutamaan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah Allah sendiri telah menegaskan dalam patuh kita kepada Allah, maka beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga memastikan patuh dan taat kepada beliau. Qul atiiullah wa atiiur rasul, katakanlah wahai Muhammad, taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasul.
fa in tawallaw fa innama 'alaihi ma hummila wa 'alaikum ma hummiltum. Maknanya apa? Maknanya, dan kemudian jika mereka berpaling, kalau ada orang yang menolak ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kononnya diikut Quran saja, hadis tak perlu. Contohnya Rasul mengatakan apa? Rasul, kata Allah cakap, maka kewajipan Rasul hanya memikul apa yang dibebankan ke atasnya, dan kewajipan kamu ialah apa yang dibebankan ke atas kamu. Wa in tuti'uhu tahtadu, dan jika kamu mentaatinya, kelak kamu akan mendapat petunjuk. Jadi kalau kita ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dibawanya, bermakna kita mendapat hidayah, petunjuk dari Allah Subhanahu taala, kerana setiap apa sahaja message ataupun penyampaian dakwah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ma 'alar rasul illal balaghul mubin, dan tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menyampaikan amanah Allah dengan terang. Jadi marilah sama-sama kita mengikut apa yang dibawa oleh Rasulullah bersempena dengan kelahiran Rasulullah, dan kita jadikan hidup kita ini apa? Bergantung kepada Allah dan Rasulnya, mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Dan kalau kita lihat juga, Allah sendiri telah mengatakan wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dalam surah An-Najm ayat ketiga dan 4, Allah mengatakan, dan tidaklah dia ni mengatakan dengan kemahuannya, dia tidak mengatakan mengikut apa kemahuannya sendiri, semuanya itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala yang disampaikan kepadanya. Jadi kalau kita beza, kalau kita cakap ni ada kebenarannya, ada kesalahannya, tapi Rasulullah tidak. Rasulullah menyampaikan pasti benar. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sifat-sifat yang ada pada diri Rasulullah. Salah satunya tabligh, yakni menyampaikan amanah, siddiq, dan juga fatana. Fatana ini adalah salah satu daripada sifat-sifat Nabi yang perlu ada pada Nabi. Ingatlah bahawa hukum Islam akan pincang dan tidak teratur apabila semua kata bicara Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda dan juga amalan, perbuatannya dan petunjuk tidak dipatuhi, dan segala ajaran-ajarannya terus diabaikan. Jadi kita terapkan dalam diri kita, keluarga kita. Hal ini mesti diperhatikan oleh kaum muslimin sendiri, supaya apa? Hidup kita ni dapat kebahagiaan dunia dan juga akhirat. Jadi kita lihat bagaimana kita nak mendapat kebahagiaan. Tentulah kita mengikut apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya kita mengikut dan mengamalkan segala ajaran yang dibawa oleh Rasul, baik yang terdapat dalam Al-Quran maupun tersebut di dalam hadis atau sunnahnya. Ini salah satu kepercayaan kita. Yang kedua, kita mempertahankan ajarannya di mata ramai serta membela agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Ia ini membela, dalam masa yang sama kita mengamalkanlah ajaran-ajaran Rasulullah. Kadang-kadang kita lihat ajaran Rasulullah yang paling mudah sekali, salah satunya ialah kita berjumpa dengan saudara kita, menyampaikan ataupun menyebarkan salam. Ini pun salah satu sunnah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membantu mereka yang susah. Kita juga membantu ibu bapa kita, bukan bantulah, kewajipan kita untuk melaksanakan tanggungjawab kepada ibu bapa kita. Juga kita mengambil berat kepada saudara-saudara kita yang susah. Dan dalam masa yang sama juga, selepas kita melakukan ini, kita mengembangkan ajaran-ajaran Rasulullah SAW. Inilah kekuatan kurun yang terbaik yang dibawa oleh Rasulullah SAW dan juga para sahabat. Kenapa? Allah sendiri telah menegaskan, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Salah satu perkara yang kita lihat di sini, kamu adalah sebaik-baik ummah yang dikeluarkan. Khairun nas, sebaik-baik umat tadi, manusia tadi di muka bumi ini, salah satunya mereka mengajak manusia kepada ma'ruf bil ma'ruf, yakni mengajak manusia kepada kebaikan,
wa tanhauna 'anil munkar, dan mencegah manusia dari kemungkaran. Kita nak menganjurkan kebaikan yang banyak. Contohnya lah saya cakap, okey, Masjid Haji Muhammad Saleh menganjurkan apa, kelas-kelas agama. Contohnya Masjid Muhammad Saleh ada menganjurkan apa, syarahan, bengkel, dan sebagainya. Tapi satu lagi perkara yang mencabar adalah mencegah dari kemungkaran. Ini juga kita tidak boleh abaikan. Tapi kalau kita lihat, Islam mengajarkan kita bagaimana kalau kita nak mencegah kemungkaran tadi, dari sudut apa? Dari sudut ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izah, dengan cara yang terbaiklah, bijaksana, dan juga dengan lemah lembut tadi, mengikut apa? Cara yang diajarkan oleh Rasulullah. Jadi apa saja kita buat, semua kembali kepada ajaran ataupun didikan Rasulullah SAW. Kerana Rasulullah adalah model ataupun contoh tauladan, role model yang terbaik yang perlu kita ikut. Maka sebab itulah kita jangan ragu-ragu. Di samping itu, wa tu'minuna billah, dan mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah yang kita lihat bagaimana sahabat-sahabat dalam mengembangkan ajaran Islam, mereka dapat mengislamkan kerana melihat contoh tauladan yang baik daripada para sahabat, kerana mereka adalah mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau mereka nak kesenangan, contohnya Rasulullah ndak apa, emas satu gunung, Allah boleh kasih. Tetapi dunia ini hanyalah sementara. Kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan itulah yang kekal buat kita. Maka sebab itulah salah satu usaha kita adalah mengembangkan ajaran, tidak kira kepada anak-anak kita, kepada keluarga kita, dan walaupun sedikit sumbangan yang kita berikan, tetapi besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan menjaga kemurniannya dari segala macam perkara yang menyelewengi. Di samping itu juga, kalau kita cinta pada Rasulullah SAW, hendaklah kita memuliakan Nabi Muhammad SAW dan juga para sahabat. Bukan saja Nabi Muhammad, tetapi para sahabat, di mana kalau kita lihat, para sahabat ini adalah orang-orang yang telah apa, kata orang tu, telah menjalankan usaha-usaha dakwah hingga alhamdulillah hari ini kita dapat menikmati nikmat Islam dengan usaha mereka. Kalaulah mereka tidak mengembangkan, mereka tidak berkorban tenaga dan masa dan juga harta mereka, mungkin Islam tidak sampai ke Asia Tenggara ni. Inilah salah satu daripada usaha dakwah yang dikembangkan, dan alhamdulillah hari ini kita dapat menikmati Islam. Kalau tidak, agak namanya kita Michael. Pasal Islam tak sampai. Jadi kita juga begitu. Tidak kita lupakan apa? Peranan kita sebagai seorang Muslim. Dan juga tidak lupa kita memuliakan keluarganya, sahabatnya. Janganlah sekali menghina mereka, kerana mereka adalah Ahlul Bait, keluarga Rasulullah SAW. Seperti mana yang telah diingatkan oleh Rasulullah SAW, janganlah kamu berani mencela sahabat-sahabatku, yakni sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Andai kata seorang kamu, kata Rasulullah SAW, sudah membelanjakan emas sebesar gunung Uhud, kalau kita dah belanjakan, tapi masih belum dapat menyamai kebaktian seorang, mereka, dan juga setengah daripadanya. Kalau kita lihat, kalau nak bandingkan usaha yang telah mereka lakukan. Jadi mudah-mudahan dengan apa peringatan kita pada sambutan Maulid Rasul ini, bukan setakat di sini saja, tapi seterusnya hidup kita, kita amalkan apa yang dibawa oleh Rasulullah. Kalau yang wajib itu dah tentu punya, tak boleh tidak kita tinggalkan. Yang sunnah sedaya upaya, yang makruh kita cuba tinggalkan, yang haram apatah lagi kita hindarkan. Maka di situ ada hukum harus yang menjadi kebebasan untuk kita mengikutnya. Mudah-mudahan Allah SWT berikan keimanan kepada kita untuk cinta kepada Rasulullah, dan insya-Allah mudah-mudahan kita mendapat
syafaat dari Rasulullah SAW. Salah satunya kita ini akan diberikan syafaat oleh Rasulullah SAW apabila kita ini mengikut apa yang diberi oleh Rasulullah SAW. Itulah apa kata orang tu, cintanya Rasulullah kepada umatnya. Oh ya ummati, ummati. Dia tidak menyebut anaknya, isterinya, tetapi umatnya. Kita ni semua, kita tak pernah berjumpa dengan Rasulullah, tetapi kita cinta kepada dia. InsyaAllah kita akan dikenang oleh Rasulullah, dan insyaAllah kita akan dimasukkan dalam syurga. Jadi kalau boleh kita masuk syurga tu jangan seorang-seorang, bawalah anak dan isteri kita bersama. Cara macam mana? Kita kalau nampak anak-anak kita yang tak betul, kita ingatkan. Mungkin mereka ini dalam keadaan lalai, tapi dengan adanya usaha-usaha kita ini, daripada mereka ikut bab apa, mat motor masuk, mat motor boleh terus masuk mat motor ke masjid, ikutlah apa yang diberi Rasulullah SAW, tarik mereka. Sebab itu kita ada sembang-sembang bersama remaja. Kita nak tumpukan hanya kepada, jadi kalau bapa remaja nak ikut serta pun boleh. Syaratnya isi borang bayar $10. Jadi mudah-mudahan kita diberikan taufik hidayah oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbana taqabbal du'ana ya Allah innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa khtimus solihati a'malana ya Allah ya Karim bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.